Okay, selamat petang, salam sejahtera kepada semua para media. Sekali lagi, Parti Gerakan menjalankan program membantukan rakyat. Nah, ini hari ini kita datang ke PPR Kepong memberikan bantuan dari segi makanan dan juga bungkusan makanan diberikan kepada mereka. Dan saya sekali lagi lah, saya nak ambil kesempatan ini ucapkan terima kasih kepada semua syarikat-syarikat, pertubuhan, kumpulan yang memberikan sumbangan dari segi kewangan, dari segi makanan, dari segi tin-tin itu. Saya ucapkan ribuan-ribuan terima kasih. Oleh itu, memang seperti kita katakan ancaman COVID-19 itu ada banyak pertubuhan, NGO, kumpulan memberi bantuan kepada golongan B40. Oleh itu, saya nak mencadangkan kepada kerajaan Malaysia memberikan, memuji mereka tentang sumbangan mereka, bantuan mereka kepada rakyat. Pujian itu boleh dari segi seperti sijil atau pingat kepada mereka. Sijil itu boleh ditandatangan oleh kerajaan, Perdana Menteri, dan juga boleh jika yang di Pertuan Agong pun boleh memberikan apa kepujian atau kepada orang-orang yang telah memberikan bantuan atau sumbangan dari golongan B40 itu. Ini adalah penting, terutama sekali lagi saya dah ambil kesempatan ini mewakili Parti Gerakan mengucapkan ribuan terima kasih kepada individu, kumpulan, organisasi yang memberikan bantuan kepada golongan yang memerlukan bantuan. Yang kedua, kita pun nak ambil kesempatan ini ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Barisan Hadapan yang sentiasa memberikan bantuan kepada penyakit-penyakit COVID-19. Oleh itu, saya nak cadangkan kepada kerajaan, walaupun dari satu keping sijil saja, tetapi ini penghargaan kerajaan atau Perdana Menteri atau yang di Pertuan Agong kepada mereka itu memang adalah penting lah, adalah penting. So ini adalah sikit cadangan daripada Parti Gerakan untuk kerajaan melaksanakan penghargaan kepada orang yang memberi sumbangan terutamanya semasa ancaman COVID-19. Yang kedua, kita pun dimaklumkan daripada media bahawa baru-baru saja Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita Ismail Sabri mengatakan sebanyak 580,000 isi rumah telah dari golongan M40 turun ke B40. Maksudnya sebanyak 20% bahawa mereka telah pindah daripada M40 ke B40. Ini adalah mengikut kemiskinan mutlak, iaitu daripada 5.6% sudah meningkat ke 8.4% yang mengikutkan kemiskinan mutlak ini. So ini maksud apa? Maksud kerajaan atau Malaysia telah menghadapi ekonomi cabaran yang besar. Bahawa dengan inilah kita mengikut satu survey, National Youth Survey 2021, kebimbangan pemuda-pemudi pada kali ini adalah satu, ialah ekonomi. Yang kedua adalah pekerjaan. Mereka bimbang, mereka ekonomi kita terjejas dan tak ada pekerjaan. Oleh itulah kita nak cadang kepada kerajaan sekali lagi sebagai parti politik yang tanggungjawab. Kita bercadangkan kemungkinan kerajaan boleh mempertimbangkan pekerjaan penjawat awam yang lebih banyak untuk orang mengadakan jawatan dan terutamanya mendapatkan income lah, income yang minimum itu. Dan bagi mendorong lebih banyak pekerja yang buatkan diri sendiri itu, buatkan rancangan kerjayaan mereka yang baru itu untuk menghadapi norm yang baru lah. So ini adalah cadangan daripada Parti Gerakan, dan saya berharap semua
rakyat mesti mematuhi SOP, mesti memakai mask dan buatkan sanitization sebanyak mungkin, dan marilah kita bersama-sama menghadapi cabaran yang besar ini.